cuti dan kita akan continue mungkin dengan hari Rabu untuk chapter 2. Okay, kita tengok macam mana. Okay, so the last subtopic. Untuk last subtopic ini, yang subtopic yang keempat ni, Madam nak untuk Moga buat nota untuk subtopik yang keempat. Okay, boleh Moga? Boleh. Okay, good. So, the last subtopic is about charge in a uniform electric field. Okay, kita ada charge di dalam uniform electric field. Okay, when we mention about uniform electric field, so maksudnya electric field-nya is constant lah. Electric field tidak vary, is not vary. So electric field is a constant electric field. Siapa yang ada uniform electric field? So itu persoalannya. Okay, siapa yang mengeluarkan uniform electric field? Madam rasa Madam dah bagi tahu dalam subtopik yang kedua sebelum ni about electric field. We have a uniform electric field and non-uniform electric field. So siapa yang ada uniform electric field? Capacitor. Capacitor, yes, good. Capacitor has a uniform electric field. So yang mengeluarkan electric field, ada dua objek yang mengeluarkan electric field. Pertama adalah charge. Dan yang kedua adalah capacitor. Charge kita terbahagi kepada dua, ada positive charge and negative charge. And you know the direction of electric field for positive charge is outward, electric field is outward, the negative charge is inward. But the electric field produced by the charge is not constant. Okay, kita ada charge positive. So kita ada electric field keluar. Okay, from first point dengan second point yang lebih jauh daripada charge kita, second point lebih jauh, nilai electric field of the first point is not equal to the electric field of the second point. Siapa punya electric field yang lebih kuat? Baru mula-mula kelas dah tanya soalan kan? Siapa yang ada electric field lebih kuat? So electric field point 1 is greater. Electric field at point 1 is greater than electric field for point 2. Because point 1 is closer to positive charge. Kan? E sama dengan KQ over R. Dia E kita bergantung kepada distance. Lagi dekat distance kita menunjukkan R kita rendah lah. Lagi kuat electric field tersebut. So it depends on the distance. Okay? So charge is a non-uniform electric field. Tidak semua point akan ada nilai electric field yang sama. But capacitor has a uniform electric field. Kita ada capacitor, means kita ada dua plate. Kita ada plate positif dengan plate negatif. Electric field is from higher potential to lower potential. And if we have semua point di inside the electric field, kesemua point ini experience the same amount of electric field. Okay, because capacitor produce a uniform electric field. So for this last subtopic is about how the charge in a uniform electric field. Okay, so that is the first learning outcome, to explain quantitatively with the aid of diagram the motion of the charge in a uniform electric field. Next, we have formula for electric field. For uniform electric field, it is equal to delta V over D. Okay, so E sama dengan F over Q naught. It is from the definition of electric field, equal to electrostatic force per unit positive test charge. So formula itu boleh digunakan oleh point charge as well as capacitor. Formula E equal KQ over R square. Ni formula dia sebenarnya. Madam tersilap tadi Madam kata E sama dengan KQ over R. Itu formula V kan. Formula E adalah KQ over R square.
So formula ini hanya apply untuk point charge only, tak boleh digunakan oleh capacitor. Maksudnya dia hanya apply untuk non-uniform electric field sebab non-uniform electric field sebab dia depends on the distance. Okay. So next, kita ada satu formula untuk uniform electric field. Selain daripada F over Q naught, it is equal to change in potential over distance of the capacitor. Distance of two plates of capacitor. Okay, nanti kita tengok tentang itu. Ada 4 cases yang kita akan tengok apa yang berlaku kepada stationary charge inside the capacitor. Charge moving perpendicularly to the electric field, charge moving parallel to the field, charge in dynamic equilibrium. So ada 4 case lah yang kita akan tengok macam mana gambar dia. Okay, so the first one is about how's the motion of charge in a uniform electric field. Okay, before that, uniform electric field is represented by a set of electric field lines which are straight, parallel to each other and equally spaced. Okay, uniform electric field bila kita lukis di dalam capacitor, dia mesti straight, okay, guna pembaris straight sahaja electric field kita from positive plates to negative plates, parallel to each other and equally spaced. Spacing dia tu sama antara electric field yang kita draw line dia dengan the next electric field lines yang kita draw tu sama je jaraknya. Okay. So uniform electric field can be produced by two flat parallel metal plates which are one positive and one negative plate separated by a distance. Okay. So these two plates are separated. Okay. Dia tidak apa? Dia tidak melekat, dia tidak maksudnya touch, it's separated by a distance D. Macam tu. Okay, tu dia punya jarak separated dua plate kita. Okay, so direction of electric field is from positive plates to negative plates. Okay, positive plates ni is known as a higher potential lah. Nilai potentialnya lebih tinggi. Negative plates is the lower potential. Okay, so ni baru kita tengok pada case 1 for the stationary charge. Okay, figure 1.18 shows a stationary particle of charge Q and mass M is placed in a uniform electric field. The charge remains stationary. Okay, so maksudnya kita ada capacitor. Okay, capacitor kita positive plates dia dekat bawah, negative plates dia dekat atas. Direction of electric field is from positive plates to negative plates. Next, kita ada satu charge yang kita letak dalam electric field. Okay, so kalau kita lukiskan free body diagram, kita kena tengok apa force yang ada pada charge ini. Okay, so pertama sekali dia kata charge kita ada mass. So bila charge kita ada mass, so maksudnya dia ada force weight. Okay, so weight, direction of weight is downward. Okay, since the charge is inside electric field, charge berada di dalam electric field. So charge will experience electric force. Okay, so semua benda yang berada di dalam electric field will experience electric force. Okay, since charge positif kita berada di dalam electric field, so it has electric force. So macam mana direction electric force? Electric force is about attraction and repulsion. So charge ni is a positive charge. It is attracted to negative plate. Ataupun charge is a positive charge. It will be repelled by the positive plates kan. Positif dengan positif is a repulsion. So menjauhi positive plates, mendekati negative plates. So direction of electric force is upward. Okay. Since the charge remains stationary. Apa berlaku kepada charge ni? Dia kata remain stationary. Dia tak bergerak pun pergi mana-mana. Sebab apa tak bergerak pergi mana-mana? Because the charge is in equilibrium. So total F
in Y component kita is equal to 0. Means FE kita ke atas, so dia positif. Weight kita ke bawah, so dia negatif. Jadi equal to 0. So nilai electric field sama nilai dengan weight. So that's why the charge remains stationary. Okay, so the charge remains stationary in the electric field. Dia tak pergi mana-mana pun. Okay, so sebab apa? Sebab electrostatic force atas dan weight yang directionnya bawah tu equal in magnitude. Okay, so kita dari calculation kita boleh buatlah macam chapter 4 semester lepas. So total F in Y component kita equal to 0. Force dekat Y axis ada FE atas, so positif. Weight bawah jadi negatif, equal to 0. So nilai FE akan sama nilai dengan weight. So sebab tu dia remain stationary. Dia equilibrium. Formula F kita equal QE kan? Tadi madam dah bagi tahu definition electric field adalah F over Q naught. So jadikan F as a subject, so E times Q naught. So FE sama dengan QE. Okay, FE sama dengan QE. Weight, formula weight korang dah tahu dah, equal to mg. Okay, jadikan E as a subject, so kita dapat mg over Q, over charge kita. Test charge ni lah yang kita nak test ni. Okay, so by the way tak perlu pun hafal formula E ni. Yang penting sekali adalah tahu konsep dari atas sekali lah. Okay, Fy kita equal to 0. Tengok free body diagram kita. Apa force yang ada di Y axis. Okay, so F kita tahu formula dia adalah EQ naught. Okay, electric force adalah electric field time test charge. Okay, itu untuk case yang pertama. Case yang kedua, for charge moving perpendicularly to the electric field. Okay, charge nak bergerak secara perpendicular dalam electric field. Dalam uniform electric field kita. Okay, so kita ada positive plates dekat atas, negative plates dekat bawah. So direction of electric field from positive plates to negative plates. Okay, so ini dalam example ini. Next, kita ada satu charge negatif. Charge negatif ni dari luar. Okay, so dia move perpendicular dengan electric field. Here is the direction of motion of electric field. Okay, perpendicular with electric field kita yang ke bawah. Okay, electric field kita Y axis. Charge kita sekarang dalam keadaan nak masuk kita punya electric field perpendicular. Maksudnya dia bergerak ke kanan. Okay, so waktu dia masuk, perjalanan dia. Waktu dia masuk, tak ada lagi electric field. Okay, ke bawah sana kan gambar tu kan. Okay, contohlah madam buat dekat belah sini lah negative plate kita. Waktu dia gerak ke kanan tu, dia tak rasa lagi electric field. Sampai je pintu masuk kapasitor kita, dia dah ada dah electric field. Bila ada experience electric field, the charge will experience electric force. Okay, madam repeat again macam madam cakap tadi. Bila charge berada di dalam electric field, the charge will have electric force. Okay, and because it is negative charge, electric force is about attraction and repulsion. So the negative charge is attracted to positive plates. Dia berminat dengan positive plates. Ataupun dia is being repelled by the negative plate. Dia tak suka negative plates. Dia akan approach positive plates. Tapi at the moment dia sampai ke pintu ni, tak adalah dia terus je pergi ke positive plates kan. Sebab dia ni tengah ada kelajuan kan. Tengah laju. Tengah-tengah bergerak tu tengah laju. Dia bukan stationary. Dia tengah contoh motor. Okay, dia ni tengah bergerak ni ke kanan. Tengah-tengah bergerak. Tiba-tiba ada tarikan dekat positive plate lah, dia tertarik dekat positive plate. So the path will be like that. And we call it as a parabolic path. Okay, sama macam projectile. Okay, so path dia tu tak adalah masuk je sampai je pintu masuk terus kau melekat dengan positive plate. Tak adalah sebab dia ada kelajuan, dia bukan stationary. Dia tengah ada momentum.
So dia attracted to the positive plates, tapi the path is parabolic path. Okay. So, apa force yang ada untuk second case ni adalah pertama sekali electric force lah, electrostatic force, which is upward from this figure, from this diagram. Okay, there is no weight, tak ada force weight. Okay, no, dekat nota ni dia ada bagi tahu mass of electrons is very small, sangat ringan. Therefore, weight of the electron is negligible compared to the electric force. Okay, kalau ikutkan ada weight contohnya ke bawah, but because weightnya sangatlah kecil. Okay, nak comparekan dengan electric force itu, tarikan kepada positive plate tu sangat kuat. So we can neglect the weight, force weight itu. Okay. So satu sahaja force, which is electric force. Okay. This will cause. Okay, parabolic path. Okay, namanya adalah parabolic path. Tadi madam kata, okay, so AY is not equal to 0 like. So dia adalah F equal to MA. So kenapa dia cakap A ni 0? Oh, AX. Okay, A dekat Y axis. Okay, faham. Okay, so according to Newton's second law, F is directly proportional to A. Okay, according to Newton's second law, F is directly proportional to A, and FE kita berada di Y axis lah. Okay, FE kita berada di Y axis. So tak adalah A dekat X axis. Yang ni dia cakap tentang A in X component. Okay, so kita cuma ada A in Y component. Okay, A in Y component ada nilai. A in X component equal to 0. Okay, so ini ada acceleration. So F net kita is not equilibrium. First case kita punya F net equal to 0. Okay, sebab equilibrium dia tidak bergerak kan. F net equal to 0 kan untuk objek yang at rest ataupun move with a constant velocity. Okay, so yang ni dia tengah at rest lah, the first situation. Second situation ni dia accelerates. Okay, dia bukan move with a constant velocity. So sebab kita punya free body diagram cuma ada FE sahaja. It is not balanced. Okay, so total F in Y component equal MA. Okay, so Y axis kita cuma ada FE sahaja. Direction acceleration according to Newton's second law adalah directly proportional. So A kita sama direction dengan FE. Okay, so gantikan Y axis kita cuma ada FE sahaja equal to MA. So FE tadi formula F kita equal QE kan. Okay, Q adalah charge ataupun selain daripada charge ni simbol dia Q, simbol yang lain juga adalah E kecil. Sebab tu dia buat ni E darab E, sorry yang ni E darab E. Dia adalah charge darabkan dengan electric field. Okay, sama je. Sebenarnya kalau nak buat Q pun boleh. Kalau madam buat Q lah. Okay, Q. Boleh je. Kita tahulah Q tu adalah charge. Selain daripada itu, simbol charge adalah E juga sebenarnya. E kecil kita. Okay. So FE kan sama dengan QE sama dengan MA. So kita jadikan A as a subject. Kita akan dapat QE over ME. Okay. So direction acceleration sama direction dengan FE which is upward. Okay. Since the path is parabolic path same as projectile motion. So untuk second case ni kita masih lagi apply projectile motion punya konsep lah. Okay, kita akan gunakan formula kalau x-axis sx equal uxt kan. Kalau x-axis tak ada acceleration lah sebab accelerationnya is 0 in x component. Okay, so tapi bukan gravity lah. Acceleration tu jangan gantikan dengan gravity pula kan. Projectile motion object in influence of gravity. Kalau dalam ni objek kita bukan in influence of gravity. Nak cari acceleration kena gunakan formula nak dapatkan acceleration.
Okay. So masih menggunakan konsep dari projectile. Kalau y axis Vy equal to Uy plus Ayt. Okay. Okay, so contoh nak mencari velocity untuk objek pada kedudukan inilah. Okay, velocity directionnya adalah tangential to the curve. Okay, ini adalah direction velocity. Nak dapatkan direction velocity ni kita kena cari Vx dan Vy dahulu. So V adalah theorem Pythagoras between Vx and Vy. So V sama dengan sec Vx square plus Vy square. Vx, formula x component ada dua. Sx equal to Uxt dengan Vx equal to Ux. Okay. So Ux kita equal to initial U sebab initially objek memang tengah dalam keadaan horizontal. Dia tengah move in horizontal sebab dia kena perpendicular dengan electric field kita. So Ux adalah U, Uy kita adalah 0 lah because the object solely move kan, exactly move in X component. So there is no velocity in Y component. Okay, so itu yang lain semua madam rasa formula je kan. Okay, so maksudnya dia apply sedikit konsep daripada projectile motion yang madam nak cakap. Cumanya acceleration dia bukan gravity, acceleration dia guna formula QE over mass of electron. Okay, so itu the second case. The third case is how about charge moving parallel to the field. Okay, so sekarang ni charge kita is not stationary. Charge kita move parallel. Compared to yang first case tadi, dia equilibrium, right? So dia stationary sahaja di dalam electric field. Okay, sekarang ni charge kita bukan dekat luar, dia masih lagi dekat dalam electric field, tapi dia tak stationary, dia bergerak parallel to the field. Okay, so contohnya kalau kita ada charge positif dekat sini, kita akan ada weight dan Fe lah. Weight ke bawah, Fe kita untuk charge positif, dia akan tertarik dengan plate negatif. So Fe pun ke bawah. Okay, so dia akan bergerak lah. It is not equilibrium anymore. It is not equilibrium kan, kesemua force berada ke bawah. Dy axis. Okay, so acceleration pun dy axis. Kalau untuk yang gambar yang ke kanan ni, charge negatif, weight confirm dah lah ke bawah. Okay, sebab dia negative charge, dia tertarik dengan positif. So electric force ke atas. So apa yang berlaku kepada charge ni, akhirnya dia akan bergerak ke atas. Madam lukis sedikit macam mana laluan dia. Dia akan, ni path dia pergi ke atas. Kalau yang charge positif ni laluan dia. Dia terus straight ke bawah. Kenapa dia bukan parabolic path? Sebab dia memang dah asal-asal berada di dalam electric field. Kalau yang kedua ni, dia start berada dari luar. So bila dia masuk dalam electric field tu yang dia jadi parabolic path. Tapi charge ini dia bukan dari luar, dia dari dalam sendiri. Lepas tu kita on current, electric field terbentuk dekat kapasitor kita. So dia terus ada electric field, so dia terus tertarik je lah. Dekat plate mana, kalau positif tertarik dengan negatif. Kalau negative charge tertarik dengan positive plates macam tu. Okay. So kita boleh selesaikan lah free body diagram kita. Okay. Yang dia buat ni free body diagram siapa punya? Fe tolak W. So dia adalah dari yang ni. Fe tolak W kan. Sebab dia buat total F in Y component equal to MA. So acceleration dia ke atas, dia akan bergerak ke atas. So Fe akan jadi positif, W akan jadi negatif because W opposite direction with A. So Fe tolak W sama dengan MA. Fe adalah QE. Tolak weight adalah mg equal ma. So dapatlah nilai acceleration. Kalau yang free body diagram yang ini dia jadi plus Fe tambah W sebab same direction equal to ma. Macam tu lah. So dia masih lagi dalam chapter 4 forces kita lah yang SEM yang lepas. Okay.
For a positive charge, its acceleration is in the same direction of electric field. Positive charge, dia punya direction FE sama dengan E kan? Sebab positive charge, FE dia ke bawah, electric field pun ke bawah. Tu maksudnya same direction. Tak kisahlah pun, yang penting kita tahu FE ni dia positive charge tertarik je dengan negative plates. Okay. So kalau dia charge negatif, FE dia ke atas, electric field dia ke bawah, opposite direction. Okay, so bagi matter macam tak penting sangat lah. Yang penting kita tahu positive charge mesti tertarik dengan negative plates. Negative charge tertarik dengan positive plates. Okay, so dia opposite ke same direction ke? Tak kisahlah. Okay, so itu. So next adalah, now consider a stationary electron placed in a vertical electric field. Okay, kita ada vertical electric field. Vertical electric field. Vertical electric fieldnya horizontal. Okay, kapasitornya yang vertical lah. Okay, so contoh kita terbalikkan kapasitor lah. Macam ni, vertical capacitor. So the positive plates contoh ke sebelah kanan, negative plates dekat sebelah kiri. Okay. So kita ada negative charge di dalam electric field kita. So pertama sekali force yang ada adalah weight ke bawah dan negative charge tertarik dengan positive plate. So kita ada FE ke kanan. Apa berlaku kepada charge ni? Apa yang berlaku kepada charge ni? So dia akan bergerak macam mana? Resultance dia tengah-tengah ke? So dia akan macam mana path dia? Dia hanya akan bergerak ke positive plate sahaja. Sebab apa? Sebab mass of the electron is very small. So kita boleh anggap dia tak ada weight. Therefore, the weight of electron is negligible compared to the electric force. Maksudnya, tarikan positive plates tu lebih kuat berbanding weight tu. So dia punya path straight sahaja ke kanan. Okay. So since dia bergerak ke kanan, so accelerationnya juga ke kanan lah. So total F in X component equal MA. So X axis cuma ada FE sahaja equal MA. FE adalah QE. Macam tu. Okay, so itu yang ketiga. Yang keempat, charge in dynamic equilibrium. Okay, ada perkataan equilibrium dekat situ. Dynamic equilibrium. Okay, untuk charge yang dynamic equilibrium ni, dia bermula dari luar sendiri. Okay, positif ni nampak sangat close kan. So maksudnya positive charge tu dia start dari luar. Okay, so consider a particle with positive charge move at constant speed, dynamic equilibrium in a uniform electric field kan. So equilibrium ada static equilibrium dan dynamic equilibrium. So ini adalah dynamic equilibrium. So dia move with a constant speed, constant velocity. In this case, the particle can move at constant speed throughout the field. So apa berlaku bila dia bergerak in a constant speed? Dia akan bergerak, okay, masuk dah electric field. Dia bukan buat parabolic path. Dia terus je berjalan macam tak ada apa-apa kena dekat dia. Dia macam relax je. Berjalan straight sahaja ke kanan. Macam tak experience apa-apa force. Tapi dia masuk dalam electric field. Okay, so in this case, the particle can move at constant speed throughout the field. Due to the forces acted on the particles are equal in magnitude but opposite in direction. Maksudnya dia balance. Okay. So ni adalah positive charge. So dia ada weight ke bawah dan Fe ke atas lah sebab positif tertarik dengan negative plate. Okay. So ini adalah equilibrium. So total F kita, total F in Y component equal 0. So Fe ke atas positif, weight ke bawah negatif, equal to 0. So nilai Fe sama nilai dengan weight. Formula electric force adalah Q darab E. Okay, equal to weight which is mg. Macam tu.
Okay, so ini adalah 4 case untuk charge kita. So konsep ni sebenarnya mudah sahaja. Korang rasa mungkin nampak macam banyaknya macam tu kan. So sebenarnya adalah sama ada total FY kita tu 0 ataupun total FY kita equal MA. So cuba tengok sahaja force dekat Y axis macam mana. Macam tu lah. Okay. So itu nanti kita buat summary mungkin. Okay, so next adalah potential difference delta V in uniform electric field. So macam mana dengan potential relationship antara potential dengan electric field. Untuk point charge, sebelum ni kita dah belajar dah. Kita punya V untuk point charge adalah KQ over R. Ini, formula ini hanya apply untuk point charge sahaja juga. Sama macam E sama dengan KQ over R square, itu hanya untuk point charge sahaja. So, sebab dia ada charge dekat sini, Q dekat sini. Okay. So, macam mana dengan potential dalam uniform electric field? Potential difference in a uniform electric field. Okay. So, here is the derivation. Okay, work done. Okay, so dia derive lah formula ini. So, Madam boleh cakap terus bahawa formula potential difference for the uniform electric field is delta V equal electric fields times D. Itu formula last lah, Madam tak perlu kepada derivation. Sebab learning outcome pun adalah cuma use sahaja formula without derive. Use sahaja. So delta V equal ED hanya untuk uniform electric field. Okay. So it cannot be used for E in point charge. Tak boleh. Okay. So delta V dah tahu dah, unitnya adalah volt. D, what is D? D adalah distance. Tadi kita dah cakap kan, kita ada capacitor. Okay, positive plates dengan negative plates. Okay, so ada electric field. Equally spaced, parallel, straight line. Okay, D adalah distance antara dua plate ni. So berapa potential difference for these two plates? It's equal to electric field dalam kapasitor kita darabkan dengan distance of the two plates. Okay, so that's why formula kalau daripada formula ini, so kita tahu bahawa kalau kita jadikan E as a subject, so kita akan dapat delta V over D. So delta V tu unitnya volt, distance unitnya meter. So sebab tu kita ada second unit untuk electric field selain daripada Newton per Coulomb adalah volt per meter. Boleh, unit for electric field. Okay? Dulu kita gunakan E sama dengan F over Q naught. So sebab tu kita ada unit electric field adalah Newton per Coulomb. Okay, so daripada apa definition of electric field. So selain daripada itu, kita ada formula V equal to ED. So kita ada unit electric field which is volt per meter. Boleh guna salah satu lah. Nak guna Newton per Coulomb pun boleh, volt per meter pun boleh. Okay. Habis dah untuk lecture. Okay, ada tak soalan yang tak faham dahulu? Okay, tak ingat lagi tak apa. Ada tak part-part mana yang tak faham daripada yang Madam sampaikan? Boleh Boleh, Madam. Okay, so jom kita tengok soalan tutorial. Kita going back semula kepada soalan nombor 13. Okay, so ni adalah kapasitor kita. Ada plate A dengan plate B. Kita nampak ada anak panah ke bawah. So next ada distance antara dua plate adalah 0.0078. Itu adalah D kita lah. Maksudnya plate A tu plate positif ke plate negatif korang?
Positif. Positif kan? Sebab electric field dia buat directionnya ke bawah. And direction electric field is from positive plates to negative plates. So maksudnya A kita ni positive plate lah. B kita negative plate macam tu. Okay, so nilai 0.0078 tu apa simbol dia? D distance between two plates. Okay, figure 1.12 shows a uniform electric field with a strength of 2.7 exponent 5 Newton per coulomb. Okay, so tu nilai apa? E. Electric field, right? So dia bagi nilai electric field kita dan dia adalah uniform electric field. So dekat mana-mana bahagian dalam electric field nilai E-nya adalah sama. Okay, 2.7 exponent 5 Newton per coulomb. Kita keluarkan maklumat dan fahamkan soalan. A proton is placed inside the field at A. Okay, kita ada satu, dia kata proton. So proton ni bercharge positif lah. Dia letak dalam electric field at A At A, dekat plate A kita. It then move from plate A to point B. Kan, apa berlaku kepada positif charge kita ni? Apa yang berlaku kepada proton kita ni? Proton akan pergi ke B. Sebab apa dia pergi ke B? Sebab attraction. Sebab attraction dengan negative plates. Okay, good. So soalannya determine the potential difference between A and B. So since dia dari dekat A and akhirnya dia pergi dekat B, so distance ni kita boleh ambil distance dua kapasitor kita ni. Tu pergerakan dia tu sebanyak 0.078 meter lah, dia bergerak dari plate A pergi ke plate B. Okay, soalan minta potential difference. Nak guna formula apa korang? Guna yang delta V tu kan madam? Delta V sama dengan ED. ED kan, kita dah ada E, lepas tu dia pun ada D. So guna formula ni lah untuk uniform capacitor kita kan, kita ada formula VAT. Madam nak ingat formula ni, madam ingat VAT. V sama dengan ED. Okay, substitute sahaja. Terus E kita 2.7 eksponen 5, D kita 0.0078. Okay, so tekan kalkulator korang. Jawapan yang diberikan 13A, apa tu? Apa dia soalan dia? Oh, 13A. Tak ada jawapan eh? Berapa jawapan dia? Saya dapat 2106. Macam ni? Apa jawapan di plate A madam? Belum lagi sebab tu baru soalan yang dia baru first sentence dia. Lepas tu kan ada which plate has the higher potential. Oh. Okay, 2106 je eh? So unit dia? Volt. Volt untuk delta V. Dijah punya line je ke yang okay? Yang lain semua tak ada line ke? Okay, 2106 volt. Okay, tu jawapannya. Which plate has the higher potential? So jawapannya plate A lah kan, dia dah ada bagi jawapan dekat situ. So sebab apa? Sebab positive plates is known as a higher potential. Okay, sebab electric field, direction electric field untuk capacitor is from higher potential to lower potential. Kan, sebab direction electric field is towards the decreasing potential. Itu pun juga relationship antara electric field dengan potential. So jawapannya plate A lah. Has higher potential. Okay, so itu nombor 13.
Yang lain pun boleh respon juga Okay, kita move kepada B. The work done by the electric field on the proton. Work done. Work done ni ada satu je formula. Apa formulanya? Yang V sama dengan WQ naught tu kan madam? V sama dengan W over Q naught sebab dia adalah work done per test charge. Okay, kalau W baru V Q naught. Kita kena tengok subjek kita. Okay, kalau V dia adalah work done bahagi charge. Tapi kalau work done adalah V Q naught. By the way, formula ni dibekalkan lah. Okay, so delta V sama dengan W Q naught lah. Dan work done ini dari A pergi ke B lah kan. Yang sama macam soalan A. Work done by the electric field on the proton. Proton tu kita kerja yang kita bawa dia daripada A pergi ke B. Okay. So nak dapatkan work done. So kita jadikan work done as a subject. So delta V times Q naught. Delta V dah cari dah dekat atas 2106. Q naught. Charge kita ni namanya apa? Yang charge kita ni namanya apa? Dalam soalan charge panggil apa? Semula? Proton. Proton kan, charge ni adalah charge proton, dia positif. Dia bagi tahu charge kita ni adalah a proton. Okay, proton berapa charge dia? Elementary charge 1.6 exponent negative 19 coulomb. Itu adalah nilai charge proton dan elektron. Elektron pun 1.6 exponent negative 19. Tapi elektron charge-nya negative 1.6 lah, exponent negative 19. Proton charge kita positif 1.6 exponent negative 19. Okay, so ini adalah elementary charge. Okay, untuk proton dan elektron. Okay, so boleh darabkan. So ni nombor 13. So 13B jawapannya 3.37, betul? Betul madam. Exponent negative 16. Okay, work done adalah sama unit dengan energy. So joule. From work energy theorem, W kita sama dengan delta U kan, potential energy. So unit work done juga adalah sama unit dengan energy, which is joule. Okay, so itu untuk nombor 13. Boleh? Boleh madam. Okay, so kita move nombor 14. The electric potential of a point which is at a distance x from a point charge is 600 volt. Electric potential of a point which is at a distance. So kita ada satu point charge ya, positive 6. Tak tahu point charge kita ada satu point charge. Dia kata nilai potential dekat satu point, madam bagi nama point dia point P lah. Nilai potential pada kedudukan point P, distance dia X from the point charge. Distance antara point P dengan kita punya point charge adalah X. Nilai potential dekat point P ni adalah 600 volt. Okay, ni maksud soalan yang pertama tu. The electric potential of a point, pada satu point, which is at a distance X from a point charge is 600 volt. The electric field strength at that point, okay, maksudnya electric field untuk point ini juga nilainya adalah 3 kilo Newton per coulomb. Okay, so the electric field strength at that point has a magnitude of 3 kilo Newton per coulomb.
Determine the distance of the point from the point charge. Okay, so berapa distance point kita, point P ni dengan point charge kita ni. Berapa distance dia? Soalan tu minta value X. So macam mana nak guna formula apa? Delta V ED. Delta V ED. Tadi Madam kata delta V ED hanya untuk kapasitor. Means parallel plate capacitor. Sekarang ni kita punya soalan adalah berkenaan dengan point charge. Point charge, dia punya V sama dengan KQ over R. Okay. So kenapa guna yang ni? Boleh ke? Boleh ke? Madam guna V sama dengan ED? Oh, tak boleh, tak boleh. Confused dah. So jawapannya boleh. Sebab apa boleh? Walaupun ni adalah point charge. Kenapa Madam boleh guna formula ini? Sebab Madam tahu untuk point ini berapa nilai electric field dia dan berapa potential dia. Kita dah tahu dah berapa electric potential dekat P dengan electric field dekat P, kita dah tahu dah. Tapi kalau dia bagi electric field tempat lain, sebab ni adalah non-uniform electric field. Dia bagi electric field dekat Q. P dekat tempat lain, potential dia lain. So jangan guna formula V equal to ED. So maksudnya P kita dah tahu dia spesifik untuk P. So boleh je guna formula parallel plate capacitor sebab electric field ini hanyalah untuk P punya. So dia dikira uniform untuk P. Kalau dia bagi dekat tempat lain, electric field untuk point charge adalah berbeza mengikut location kan. Dia bergantung kepada R, distance point kita dengan point charge kita. So sebab tu boleh je guna formula ini sebab specifically for P. Untuk P, electric field ni adalah 3 kilo Newton per Coulomb. Untuk potential P juga adalah 600 volt. So boleh guna formula dari uniform electric field. Okay. So boleh jawapannya 600. Kita punya V. Okay, electric field kita adalah 3 kilo. Kilo kena buang sebab electric field SI unit adalah Newton per Coulomb. So kilo adalah darab 1000. Okay, so 3 exponent 3. Distance kita nak carilah which is X lah dalam simbol gambar Madam. Dan dia pun bagi tahu dia punya distance dia tadi adalah X. Okay, so dapat jawapan nombor 14. 0.2 betul? Meter. Betul. Okay, faham ya? Okay. So kita buat nota sikit. Macam mana? We can use this formula. Okay, because we have specifically value of E and V at point P. Boleh? Okay. So itu untuk 14A ya. 14A. Okay, so next B. The charge of the point charge. So apa simbol yang dia minta ni? Soalan B. Q. So dia minta charge kan, simbolnya adalah Q. Soalan minta Q. Okay, kita ada electric field dan potential.
Kita nak guna mana satu, kita boleh guna mana-mana sebenarnya sebab kita ada electric field dekat point P dan potential dekat point P. Kalau kita gunakan electric potential, kalau kita gunakan electric field dekat point P, untuk point charge formulanya adalah KQ over R square. Kalau kita gunakan potential, formulanya adalah KQ over R. So nak guna mana-mana pun boleh. Nanti jawapan dia akan jadi sama je. Kita dah tahu R dia kan. Kita dah tahu dah distance dia. Dari point P ke point charge kita. Okay, kita gunakan V lah sebab dia tak payah nak square kan. V kita 600. K 9 exponent 9, charge kita nak cari berapa point charge kita, distance-nya 0.2. So cuba korang tekan kalkulator, berapa dapat jawapan charge ni? 14. B kalau ikutkan jawapannya 1.33, sama ke? Eksponen negatif 8. Sama madam. Sama So unit untuk charge adalah coulomb. Okay, cubalah kita try untuk electric field. Nak tengok jawapan dia sama ke tak. Electric field 3 kilo. Kilo exponent 3. K kita 9 exponent 9. Q nak cari bahagi distance 0.2 square. Dapat tak jawapan tu sama? Cuba tekan. Sama je madam. Sama kan? So sebab tu boleh nak pilih mana-mana pun boleh. Nak guna electric field pun boleh sebab ni adalah point charge. So E sama dengan KQ over R square adalah formula untuk point charge kita. Ataupun V sama dengan KQ over R sahaja. Okay, untuk point charge juga. Okay, yang tu ya. Untuk soalan B. Okay, ini nombor 14 kan. Okay, 15 kita dah siap. 16, kita ada 16 dan 17. Okay, ada masa lebih kurang 2 minit lagi. Okay, soalan nombor 16. Tengok dahulu figure 1.14. Kita ada kita ni gambar kapasitor lah ni. 2 parallel plate kita. Plate yang atas tu 0 volt. Plate yang bawah 850 volt. Next kita ada point P. Mungkin dekat tengah-tengah kita nak tengok dia midway ke bukan. Okay, next distance between the two plates is 0.025 meter. Okay, so tu kita baca dekat gambar. Next statement dia, 2 parallel plates of 6 exponent negative 2. 6, meter. Oh, meter. Maksudnya parallel plate kita tu, kita lukis ya. Ni nombor 16. Okay, so kita kan ada parallel plate. Sorry. So yang dia kata 6 eksponen negatif 2 tu maksudnya panjang plate kita ni lah. 6 eksponen negatif 2 meter. Kita tak ada formula yang melibatkan length. Okay, tak apalah, dia dah bagi. Saja bagi, nak tengok korang substitute nilai yang mana satu. Dia bagi panjang plate kita ni. Separated by 2.5. Yang penting adalah dia ni berapa distance dua plate ni. Yang ni yang kita ada formula ni. Yang ada dalam formula kita berapa panjang. Tak kisahlah kau nak buat panjang ke pendek ke. Okay, so 2.5 eksponen negatif 2 meter. And have a potential difference. So delta V nya adalah 850 volt. Betul lah sebab sini adalah 0 volt. Sini adalah 850 volt. So potential difference 850 tolak 0 akan dapat 850 volt jugalah kan. So delta V is 850 volt as shown in a figure. Point P is located midway. Betul lah, point P ni tengah-tengah kita punya two plates kita. Soalan A, copy figure 1.14 then draw. Okay, pertama copy
Next, draw the direction of electric field lines. Okay, macam mana nak draw ni? Macam mana direction electric field lines kita? Ke atas ke bawah? Ke bawah. Electric field lines, macam mana direction electric field line? Direction of electric field is from apa? Higher potential. Higher potential ni positive plate. To lower potential. Lower potential adalah negative plates kita lah. Tapi dekat sini dia tak bagi tahu kosong dengan 850 mana positif, mana negatif, madam. So tengok potential yang dia bagi tu, higher potential to lower potential. So ke atas. Ke atas. Yes, good. Tak apa, jangan risau. Kita belajar kan. Baru je pun ni. Kawan-kawan lain pun ada cakap juga ke bawah tadi. Higher to lower. So maksudnya 850 ni positive plate. 0 volt ni negative plate kita. Okay, dia suruh copy. Tadi kita copy je macam biasa. So next kita kena buat direction electric field. Madam kata macam mana line electric field kita ni straight. Gunakan pembaris straight. Parallel. Okay, sifatnya. Sifat electric field kita ni adalah straight, parallel antara satu sama lain dan equally spaced. Yang penting equally spaced. Maksudnya spacing dia orang ni kena sama jarak. Ini macam nampak gemuk sikit. Tak boleh. Dia tak boleh gemuk sikit. Dia kena equal space dia. Okay, lebih kurang lah dan gunakan pembaris. Okay, so itu draw the electric field lines. Lepas tu ada lagi soalan ke? Which plate is positively charged? So jawapannya positively charged. Plate mana yang positive charge? So jawapannya plate, tak ada lah. Tak ada bagi nama plate kan? Apa? Kita nak cakap plate yang kat bawah tu lah kan 850 adalah positive charge lah kan sebab dia higher potential. So kita cakap at the bottom, plates at the bottom. Gitu kan. Suka hatilah ayat kita kan. So jawapannya adalah plate at the bottom. Apa ayat dia? Is positively charged. Is positively charged. Gitu. Okay. So, Madam rasa awak boleh completekan lah untuk soalan B dan soalan nombor 17 as the homework. So, nanti hari Rabu mungkin kita akan bincang dululah tutorial question. Kalau rasa free kan yang menyambut Taipusam ni Moga dan Veda je rasanya, betul? Okay, so yang lain tu yang tak menyambut tu boleh buat untuk soalan pasir juga mungkin. So mungkin Madam allocate, kalau yang pandai-pandai tu buat soalan pasir, kalau yang mana yang tak dapat tu Madam open kepada question juga nanti untuk hari Rabu sebelum Madam masuk kepada yang kedua. Madam rasa Madam tak masuk lagi kot subtopik yang kedua sebab tak nak rushing. So maksudnya macam kita fokus on the first chapter dahulu. So buat soalan pasir, by the way kita dah habis dah untuk first chapter ni. Boleh buat soalan pasir, mana yang tak dapat tu boleh tanda, nanti hari Rabu boleh tanya dekat Madam. Okay ya. So itu untuk kelas hari ni dah 3 suku dah. Kita akhiri kelas kita dengan tasbih kifarah dan surah wal-as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal-as innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Okay, thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.